Memandangkan step dah dekat sini, mari jom kita bersama Da Vinci Kreatif dalam DIY Kit Contour. Saksikan! Hai kawan-kawan, hari ini kita bersama Kak Min dari Da Vinci Kreatif Kit. Hari ini Kak Min akan menunjukkan cara membuat tikar bilik mandi. Bahan-bahannya ialah tuala berwarna kelabu, tuala berwarna putih, jaring dan gunting. Mula-mula guntingkan tuala pada saiz memanjang. Kemudian, ikatkan tuala yang telah digunting pada jaring mengikut corak yang kawan-kawan suka. Menarik bukan? Selamat mencuba. Bye.